Ada orang tanya dia, ustaz dah banyak main gelak gambar tu kan? Dia main gelak gambar. Itu kata yang kelakor. Tengah-tengah bilang kertas undi, boleh gelak. Yang peliknya, negara yang mundur seperti Afrika. Republik Cina, Republik Cina ni memang mundur. Dia wayar dia bukan 3 pace, 1 pace. Pakat tarik gitu wayar, mesti ketang kali. Bilang undi tak padam. Kita hebat punya bangunan boleh padam, boleh gelap. Yang herangnya bila belum gelap, bilang jadi lain. Lepas ceroh balik, bilang jadi lain. Maknanya kalau main bola kau tutup api ya. Bila nyala, duduk depan tu dah bola. Berpoh, kau dah nak terlepas sekarang. Maka kata seleka, apa muda yang tak terlepas bola. Terlepas bola ni nyala gelap bola. Duk tu ceroh tau, duk ceroh duk tanah air dah bola. 12 orang duduk tendang dah. Ini kelakor je kita. InsyaAllah kita akan tamatkan riwayat kelakor ni 2014 nanti. Dan kalau Allah nak beri sebelum 2014, kita terima dengan dada lapang. Takbir.